Saifuddin Nasution, Kepisdawaan Rafizi, berhubung penolakan sokongan terhadap Presiden PKR Saifuddin Nasution, tolak bertanding demi perpaduan PKR Maaf tidak cukup, Akmal Saleh kata, tindakan tegas perlu dikenakan kepada pihak terlibat Jawatan kuasa khas ditubuhkan bagi teliti isu salah guna vape, khususnya dalam kalangan pelajar Peguam beritahu, Ramasami didakwa esok atas salah guna kuasa. Rujukan akta hasutan Muhyiddin didengar hakim berbeza. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Setiausaha Pakatan Harapan PH Saifuddin Nasution Ismail menolak dakwaan Rafizi Ramli berkait penolakan sokongan terhadap Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim jika Nurul Izzah kalah pertandingan jawatan timbalan Presiden. Menurutnya ia hanya pertarungan antara Rafizi dan Nurul Izzah dan kewujudan PKR adalah disebabkan berlakunya insiden terhadap tubuh badan Datuk Seri Anwar pada September 1998. Terdahulu, Rafizi menyeru perwakilan PKR mengundi pencabarnya itu sebagai timbalan Presiden. Rafizi berkata itu kerana Datuk Seri Anwar akan mendapat gambaran buruk jika anak perempuannya kalah dalam perebutan jawatan nombor dua parti. Rafizi dan Nurul Izzah akan bertembung satu lawan satu bagi jawatan timbalan Presiden. Sementara itu, Saifuddin yang juga ahli Biro Politik PKR berkata, seruan Rafizi supaya perwakilan mengundi Nurul Izzah menunjukkan keunikan dalam parti. Sementara itu Saifuddin menjelaskan bahawa keputusan beliau untuk tidak menawarkan diri dalam pemilihan Parti Keadilan Rakyat PKR kali ini adalah demi memelihara kestabilan serta perpaduan dalam parti. Katanya, keutamaan ketika ini adalah memastikan PKR terus berperanan sebagai tonggak utama kepada Kerajaan Madani. Katanya, pemilihan kali ini berbeza kerana pihaknya kini kerajaan di peringkat pusat, bukan sekadar kerajaan negeri seperti sebelum ini. Sebelum ini nama Saifuddin disebut-sebut bakal bertanding kerusi Timbalan Presiden PKR yang kini disandang oleh Rafizi. Selain Saifuddin, Nurul Izzah yang juga bekas ahli Parlimen Permatang Pauh sudah mengumumkan keputusannya untuk mencabar kedudukan Rafizi dalam pemilihan PKR pada 23 Mei ini. Tambahnya, keutamaan beliau kini adalah memastikan pemilihan parti tidak mengundang perpecahan, sebaliknya menjadi ruang untuk memperkukuh solidariti dalaman. Jangan normalisasikan selesai dengan minta maaf sahaja. Kenyataan tegas itu daripada Ketua Pemuda AMNO, Akmal Saleh, sekaligus berkata, permohonan maaf tidak seharusnya menjadi penyelesaian setiap kali simbol negara dihina atau disalahguna. Katanya di laman Facebook Tindakan undang-undang yang lebih tegas harus dikenakan merujuk kepada kesilapan logo Himpunan Teguh Memimpin Terengganu 2025, anjuran PAS Terengganu yang memaparkan bintang jalur gemilang dengan bilangan bucu serta jalur merah dan putih yang tidak lengkap. Katanya tindakan tegas perlu dikenakan kepada semua pihak yang terlibat dalam kesalahan tanpa mengira latar belakang mereka. Ini katanya bagi memastikan keadilan dan menjadi pengajaran kepada masyarakat. Baru-baru ini, PAS Terengganu memohon maaf atas kesilapan pada jalur gemilang yang menjadi sebahagian daripada logo bahan promosi untuk acara yang bakal berlangsung. Menteri Kesihatan Zulkifli Ahmad memaklumkan sebuah jawatan kuasa khas ditubuhkan bagi meneliti isu penyalahgunaan vape khususnya dalam kalangan pelajar. Menerusi laporan sinar harian, jawatan kuasa itu dipengaruhi timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Kesihatan Awam Dr. Ismuni Buhari dan Penasihat Isu Kesihatan Awam Kementerian Kesihatan KKM dikenali Dr. Lokman. Langkah itu menyusul Akta Kawalan Produk Tembakau dan Merokok 2024, Akta 852 yang dikuatkuasakan sepenuhnya baru-baru ini. Bulan lalu, Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Han Maidin Piche dilaporkan berkata, lebih banyak negeri perlu mengharamkan penjualan rokok elektronik dan vape yang semakin dikaitkan dengan penyalahgunaan dadah sintetik baharu. Setakat ini, hanya Kelantan, Johor dan Perlis mengharamkan penjualan vape, manakala Terengganu akan melaksanakan larangan itu mulai 1 Ogos. Selangor, Pulau Pinang serta Kedah masih mempertimbangkan cadangan itu. Zulkifli berkata KKM mengarahkan jawatan kuasa khas itu segera berunding dan menilai semula dasar sedia ada. Bekas timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang, P. Ramasamy Jadualkan akan didakwa di mahkamah esok atas pertuduhan berkaitan penyalahgunaan kuasa menurut kenyataan peguamnya. Anak guam Shamsher Singh Tin yang berusia 76 tahun dijangka hadir di Mahkamah Session Batuworth esok selepas dibawa oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk menghadapi pertuduhan mengikut seksyen 23(1) Akta SPRM 2009. Ketuduhan di bawah seksyen itu memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda sekurang-kurangnya 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 yang mana lebih tinggi. Pada Disember, sumber kanan SPRM memberitahu FMT bahawa Ramasami sedang disiasat berhubung dakwaan penyelewengan melibatkan pemerolehan oleh Lembaga Wakaf Hindu Pulau Pinang PHEB yang diselianya. Ramasami menafikan dakwaan itu berkata, bahawa kewangan PHAB telah diaudit dan diluluskan sepanjang tempoh perkhidmatannya. Nurul Shamsher pihaknya menggesa semua orang membenarkan proses undang-undang diteruskan dan mengelakkan spekulasi. Permohonan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin untuk mengangkat isu perundangan berkaitan Akta Hasutan 1948 ke Mahkamah Persekutuan tidak akan dibicarakan oleh hakim yang sama, sebaliknya akan dikendalikan oleh seorang hakim baharu. Keputusan tersebut dibuat selepas Hakim Mahkamah Tinggi Azhar Abdul Hamid menerima permohonan yang dikemukakan oleh Peguam Bela Amir Hamzah Arshad untuk memindahkan pendengaran isu undang-undang itu kepada Hakim Mahkamah Tinggi Jenayah 4 Muhammad Jamil Hussein Amir Hamzah yang mewakili Muhyiddin dalam hujahnya berkata, persoalan undang-undang itu timbul susulan kes hasutan yang sedang dihadapi oleh anak guamnya. Katanya, kes hasutan merupakan kes utama dan telah ditetapkan untuk perbicaraan di Mahkamah Tinggi Jenayah 4 serta dokumen-dokumen berkaitan kes itu juga telah diserahkan kepada mahkamah. Perkara itu tidak dibantah oleh Timbalan Pendakwa Raya Abdul Malik Ayub. Pada 4 April lepas, Muhyiddin 77 memfailkan permohonan untuk merujuk persoalan undang-undang berhubung Akta Hasutan 1948 ke Mahkamah Persekutuan bagi mencabar kesahihan peruntukan tertentu dalam akta tersebut. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.